No! Okay, we're the best. Thank you, Joe. Wait, nanti. Nanti terjun tau. Nanti terjun nanti kaki. Terjun nanti kaki. Terjun. Terjun? Acah dia buka parachute. Let's go, let's go! Guys? Hey, yeah. Guys? Wow! Tepi! Okay! Wait! Tak, tak, let jo. Maji? Apa Amri? Amri! You see that, Amri? You see that, Amri? Sebelah Amri lah dengan aku tu, aku nampak belakang Amri tu. Dia dari satu macam makhluk asing. Bangga! Maka dia tak Amri! Yang benti ni? Apa dia? Kau benti yang jatuh? Mana? Aku mana? Aku belakang Jo lah. Okey, okey. Haa, pergilah. Jangan gila. Tadi masa malu asing kau datang Amri. Dia teratur ke Amri, Amri teratur ke aku. Dia macam tu. Oh, dia ikut time ke? Guys. Dia pun ada time weh. Kau belok aku. Otak kau belok. Ni, dah tu. Oh, isolate. Petir aku. Dia kena tunggu. GG coy. Aha. Oh, nampak benda merah tu kena tunggu. Oh. Tengok, aku first try semua weh. Jalan dulu. Lagi mana? Lagi mana? Baiklah! Jom. Pergi je. Nampak otak tu? Boleh je. Masih je. Masih lho. Dia langgar macam tu. Mana langgar? Nak tipu lagi. Dia nak kena bagi selamatkan nama dia. Ya Allah, Muhammad. Botak. Dia tukar. Yes! Bapa awal ni kuih ni. Apa bandingnya? Hiku weh. Ami wan kuih. Cari Ami. Ami first try. Hiku. Jo, thank you. Kau tolak aku, tak jatuh. No, okay, you're the best. Thank you, Jo. Wait, nanti terjun tau. Nanti terjun nanti kaki. Terjun. Terjun? Acah dia buka parachute. No. Okay guys. Kita keep it steady. Aha. I see you, Ami. Macam salah je, Ami. Astaga. Ami tipu, Ami. Bukan terjun. Jalan. Alah. Aku nak buat jalan. No. Panjat. No. Alright, guys. What the f... What the f... Okay guys, macam mana guys? Belajar guys. Whoop. Yeah. Stop it! Guys. Stop! Yes, I'm the best. God. Oh my god. Yes! Salam, the best, Salam! Astaghfirullahaladzim, Come on. Yes! Yeah! Kamu wan ni tu. Oh, shit. Dia kan? Ah, macam ni kan senang. Dia jogging, guys. Yeah. Cepat je. Ni senang je. Anjir, apa ni tu? Eh? What? Job. Engine. Aku lari dekat warna merah. Nanti seorang ibu aku. Salah ni. Ya, Azul. Kau live, Azul? Haa, cepat. Lah, tak masa tu. Aduh. Aku tak boleh. Berapa poin kau? Mana dia? Apa poin
ada tu. Kali aku bawa 5 daripada kau kot. Aku rasa kau bawa 5. Jadi 5-6 kot. Aku 70. Ya, tapi 5-6 tu sebelum yang kereta tu. Oh, tak kenapa tak nak kontrol. Tu kontrol. Tu ai. Tak cakap apa? Benda tu kutuk. Ya. Jo ni. Benda tu, oh my god. Sahan. Lepas. Ayo ke? Ayo biji. Ji. BMX. Ha ah, dia susah dong. Dia tolak dong. Macam mana Joe dengan Mas Lepas? A few minutes later. Boleh Joe. Amin. Yes! Dah terlalu, terlalu Joe. Aku pergi. Alamak Joe. Lepas lah Joe. Kau lepas saja Joe. Winterun. Yes, terlepas. Yes, yes, terlepas. Yes. Ya Allah. Susah dulu ni Joe. Susah lah. Joe. Tak susah Joe. Boleh Joe. Macam mana kau lepas ni? Ambil. Ambil. Unil. Apa sebab aku jatuh? Oh no, aku jatuh. Tak tahu dah aku pun. Patut stop. Alah, masuk lubang tu guys. Maju. Ah, masuk lubang. Aduh, lubang kecil. Tak saya masuk lubang tu ke? Eh, tolong awi ajar. Perishing tu. Eh, perishing ni. Yes. Tuh, no, no, no. Bangun. Yes. Oh my god. Betul lah, kan kalau lompat. Oh, saya hanya ni. Kau main ni masih dulu. Wih, basikal. Kalau otak basikal. Basikal tu. Kami macam mana kau lompat? Tak ada. Gunakan dah fikiran dah. Wih! Oh! Okay. Eh, aku live eh? Oh, Ma! Why you live? No, aku kat depan tadi. Ji! Yes! Ji! Eh, masih ambil. Eh, why? Aku 38, 38. Tak dengar kan? Eh, 38. Oh, kena lompat ke Man? Alah, Man. Come on, Jay. Aku tahu aku sekarang ni masih. Aduh, aku tak juga. Oh, sini sini. Wow. Kena mengaji bang. Bang Joe. Kena lompat ke Joe? Yes, sebab tu. Kena lompat lagi ke? Tak diam lah, kau tak sampai sini eh. Aku dah sampai, apa-apa you. What? Yes. Aku ambil. Wih, depan-depan ni kan? Aku ambil ni. Ambil ni ku lah. Wow. Wah, semuanya banyak-banyak nalut. Masa nalut. I'm best. I'm the best. I'm the best. I am the best. I am the best. But the better not go. Oi, lagu apa tu? Hello. Ya Allah, tak lepas macam mana ni? Eh, udah dia. Siapa yang kat sini? Jo. You see that? Kau kena lompat. Dapat. Oh, okay. Ni. Kau kena lompat serentak terus. Lompat serentak terus. Sikit. Oh, nice. Atas tu, depan tu bola tu ha. Alah, biar apa? Ada lagi satu temperature. Ah, bangun! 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 Mana? Ke mana Joe? Kiri. Kiri masa mana? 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 Dah jauh depan tu, kau pali otak kau depan tu jauh! Depan tu je, Mi. Kau parachute, kau relax, Mi.
Kau tekan shift, lepas tu kau tekan S, Mi. Nanti pressure kau naik ke atas. Eh tak, mana checkpoint ni? Haa ni, Mi. Haa macam ni, Mi. Haa, Mi lari je, yes, Mi. Yes, kira tak tahu. Mana checkpoint ni? Kau lihat ke tu? Yes, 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 yes. I'm enough. Okay, Mi. Last parachute, Mi. Last parachute, drop it, Mi. Alah, kanan, kanan, kanan. Yeah. Ami. Last parachute, Mi. Yes. Woo! Vitami. Celebrate, congratulations, it's a celebration. Okay, jom aku dah simak jom. Nampak jom. Bopi aku 67. Aku 009 jom. Ui. Aduh. Mana kira, mana kira. Go. Mana, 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 mana. Belakang kau, belakang kau, belakang kau. Ya Allah. Asal tak? Aku dah letak. Siapa depan aku ni? Aku lagi, aku lagi. Aku, aku. Aku lagi. Cakap lah Jo. Boleh cakap. Ni Jo, sorang ni Jo. Sarang Jo, sarang Jo. Baru Jo. Siapa depan aku memang kena. Haa, kena. Kena dia, kena. Tak, tak, Mat. Mat, kita okey, Mat. Kita okey. Tak, aku kerja kat Jo. Aku tolong gaju tadi. Cinta baju. Aku tolong gaju. Kejap, kejap, kejap. Pasal, pasal. Siapa laju? Izo laju eh. Izo. Lepak. Jo, Jo, lepak. Tak, dia depan aku batal, aku belakang juga nanti. Selamatlah. Pak. Map ni. Oi, kilang aku. Sakit lah kira. Jo lampau. Sakit Jo. Jo. Ha? Masuk air apa ni? Tengok ni Jo. Dengar tu sebelah. Aku yang sama yang killer sama. Oh ya, yeah. Salah. Sarai. Ah. Weh, laju gila kita, aku dah break ni. Benda gini. Nah, sini boleh. Kau sampai sini sini tu air. Ah, Jo, masih lu. Hey, aku tolong kan. Oh, yeah. Kena takut ni. Sat. Lek Sarah, aku lek. Wow, hey. Serius, Mat. Serius. Jom, lek. Jom, agak-agak lah. Lek, masih lu. Aku skill kena. Macam. Aku lagi gigi. Oh, lagi. Tak apa. Aku gigi. Sarah. Aku buat skill. Aku lagi. Jom, jangan buat skill. Jom, jom. Jo, ayo langgar aku. Hah? Kira langgar aku, kira. Jo, langgar aku. Apa, jangan aku. Kau tunggu je, aku langgar aku. Kau nak jalan ke tak? Kau ni melempar. Nampak ni kira, belajar kira. Ni apaan sih? Wuuu! Woo! I like it. I want it. I like it. I want it. Anjing aku belakang. Jom! Aku tengok belakang Jom. Apa ni cari-cari ni? Macam boleh jatuh? Aku tak dapat jalan tu. Wah ni depan aku ni. Well, you got me too. Izul? Huh. Bukan kau nombor satu ke?
tangan aku sakit. Ui. What? Tak. Itu macam tak langgar tu tak dapat lah. No. Kira. Bagai jauh. Tengah cuba lah ni hidup dan jam sikit je. Kita ni dah langgar mengam kat jalan ni. Astaghfirullahaladzim. No. Kita lepas. Yes. Jamie. Okay, jom. Okay, jom. Mana jom? Jom. Santai jom. Aku lag. Betul lah. Aku tak langgar. Aku lag. Betul lah. Aku tak buat apa-apa. Aku lag. Betul lah. Siapa kat atas tu? What? Mana? Baru kata. Aku kat atas ni. Hami lah. Mem ni dah main lah. Belum lah. Takut. Aku dah tengah. Dah dia pernah main. Ya Allah, tak tipu. Mana tu? Oh, kiri mana? Oh, jom. Ah, sakit. Ah, jangan aku ni. Eh, belum tu. Lain. Eh, Aran! Tidak aku tidak tahu lah. Cucuk kau, tiga pada angin je. Kan telah kila sendiri kan, lepas tu dia terblocking. Ada langgar aku. Aku pendek. Bapa. Aduh, boleh tu belakang kau Zul. Tim Vagnus Zul tak? Wuih, belakang ni wuih. Tolong jangan keluar. Pembanda weh. Siapa kau tengok aku tak fokus dah. Siapa tu weh? Siapa weh? Oh, betul ni. Jangan tu. Boleh. Jangan Tarik gila. Gila je. Kena memang pergi bagi je. Bagi kau je. Gelak je. Bagi mi. Bagi. Nak pergi. Oi, bagi. Aku fly je. Gila je. Ni corona dia ni. Tak kena je. Dia bunyi. Dia bunyi. Dia pun landing. Pelik. Oh, dia tak. Okay. Ji, you want to go? Ji. Okay, Ji. Oh, nampak mi. Ya. Go, Don't worry, Joe. I get you.
Joe. Joe, that kid is behind us, Joe. Now the kid is... Oh my god. We have to, Joe. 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 I'm looking. Joe, thank you, Joe. Yo, thank you, Joe. Thank you. Asal. Thank you. No. No. Okay, mai kita kena main ni, mai sesi angin mengangin. Aku sangkut dekat tu. Oh my god. Gila. Gila anggam. That's so good in game. Eh, siapa cucuk angin? Aku tak siapa belakang aku apa ni? Kita dah menang. Jo, tadi aku dah bagi kau ni. Thank you, Jo. Dia bagi aku apa lah, takut. Tarhan, make you move it, boy. Yes, habis. Apa Jo? Next man ada Jo, he's like Jo. Mana ada? Mana ada satu? Aku tekan video aku. Siapa? Oh, Skalify aku rasa. Hello? Hello, you're rock star. Killing this band. Alright, bang. Jo, eh, kau mana Jo? Jo, tulis satu, first Jo lah. Wow, thank you so much. Hello, sir, yes. Huh? Aku ingat Joe lah, Joe tau. Aku macam... Amri rekod baru. Semua kalah. Dia tak diam kan, dia.